Tahukah anda seramai puluhan ribu kes keciciran pelajar yang berlaku di Malaysia sejak beberapa tahun yang lalu Ini sebenarnya bukan tentang nombor tetapi ini soal masa depan negara kita Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Pernahkah anda terfikir mengapa masih ada pelajar yang berhenti daripada menghabiskan pendidikan sedangkan pendidikan inilah kunci masa depan? Inilah yang kita namakan keciciran pelajar. Ia bukan sekadar statistik tetapi ianya sebuah kehilangan masa depan. Hari ini saya ingin membawa anda untuk menyelami satu isu satu isu ini dengan panduan Al-Quran dan Sunnah Nabi serta data terkini agar kita bersama-sama mencari jalan keluar kerana tugas menyampaikan ilmu bukan sahaja di bahu guru tetapi tanggungjawab kita semua Saudara dan saudari sekalian dalam konteks pendidikan keciciran bermaksud seseorang murid yang mendaftar tetapi tidak menamatkan pendidikan wajib dan mereka berhenti kerana hilangnya minat atau gagal untuk terus hadir ke sekolah. Jadi, kenapa isu ini berbahaya? Kerana pendidikan adalah asas pembangunan negara. Tanpa pendidikan, anak-anak kita akan lebih mudah terdedah kepada kemiskinan, jenayah dan masa depan yang suram. Berdasarkan laporan rasmi daripada Kementerian Pendidikan Malaysia, kadar keciciran di peringkat sekolah rendah menurun daripada 0. 0.10% pada uh, tahun 2020 Kepada 0.06% pada tahun 2024 Manakala di sekolah menengah Ianya menurun daripada 1.33% Kepada 0.64% dalam tempoh yang sama Namun, jangan begitu lega Kerana walaupun kadar uh, keciciran menurun Bilangan murid yang tercicir masih tinggi Statistik terbaru menunjukkan lebih 27,122 pelajar di seluruh negara yang dikesan tercicir Majoritinya ialah di sekolah menengah dan sebahagian besarnya datang daripada keluarga bumi putera yang berpendapatan rendah Berdasarkan laman sesawang Pening Institute ada beberapa faktor utama lakunya keciciran pelajar antaranya ialah kemiskinan Keluarga yang tidak mampu untuk menampung kos sekolah yang kedua, lokasi dan jarak sekolah, terutamanya apabila dia uh, dia bersekolah di kawasan yang jauh. Yang ketiga adalah motivasi dan emosi. Pelajar yang rasa tidak minat tertekan atau dibuli. Yang keempat, faktor keluarga, Maksud mungkin ada masalah rumah tangga ataupun uh, penceraian antara ibu bapanya ataupun kurang mendapat perhatian daripada ibu bapa. Jadi, faktor-faktor ini saling berkait dan tidak boleh dipandang ringan. Al-Quran dan As-Sunnah sangat memperanan dalam menangani isu pendidikan Kerana terdapat ayat Al-Quran yang menjelaskan bahawa Ilmu merupakan asas seorang Muslim Iaitu di dalam surah Al Al-Alaq ayat 1 hingga 5 Auzubillahiminasyaitanirrojim Ikra' bismi rabbikal lazi khalaq Khalaqal insana min alaq Ikra' warabbikal akram Allazi allama bilqalam Alam al-insana ma lam ya'lam Jadi ini adalah kerana ayat tersebut diturunkan kepada Rasulullah sebagai mujizat pertamanya dan menjadi petanda bahawa usaha mencari ilmu adalah tanggungjawab setiap muslim. Nabi mempunyai satu sifat yang baik iaitu tabligh. Bermaksud Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan wahyu, ilmu dan petunjuk daripada Allah tanpa menyembunyikan walau sedikit pun. Nabi Muhammad SAW menjadikan Masjid Nabawi sebagai pusat ilmu. Disitulah baginda mengajar para sahabatnya tanpa kira miskin, kaya, tua atau muda. Semua dialu-alukan untuk belajar. Contohnya, ada satu kumpulan sahabat yang dikenali sebagai ahli sufa. Mereka ini sangat miskin, tiada rumah dan tinggal di uh, serambi Masjid Nabawi. Tetapi, Nabi Muhammad SAW tidak membiarkan mereka tercicir daripada ilmu. Setiap hari, baginda akan mengajarkan mereka Al-Quran, hadis dan akhlak uh, yang baik serta ilmu kehidupan. Walaupun mereka serba kekurangan, mereka tetap diberi peluang untuk menimba ilmu. Jadi, itulah sunnah Nabi iaitu ilmu mestilah disampaikan kepada semua tanpa diskriminasi. Tetapi kalau kita lihat realiti pada hari ini masih ada pelajar di Malaysia yang tercicir dalam sistem pendidikan. Ada yang berhenti sekolah kerana miskin, ada yang terpinggir kerana masalah keluarga dan ada juga yang ketinggalan sebab ketiadaan sekolah. Bukankah ini tanda kita masih belum mencetai sunnah Nabi? Masjid ini, masjid ini pun boleh menjadi pusat ilmu dan menyelamatkan orang-orang miskin. Tetapi sekolah kita pada hari ini kadang-kadang tidak mampu untuk selamatkan pelajar daripada tercicir. Jadi sunnah Nabi sebenarnya mengajar kita bahawa pendidikan ialah hak untuk semua orang, sama ada melalui sekolah, masjid dan sebagainya. Jadi kita kita mesti pastikan setiap anak uh, murid kita untuk mendapatkan ilmu. Jadi kalau kita uh, Fikir balik Nabi Muhammad mampu angkat ahli sufah menjadi generasi yang berilmu jadi kita juga wajib berusaha supaya tidak tiada anak tiada lagi anak bangsa kita yang tercicir. Jadi marilah kita sama-sama sebarkan ilmu, bantu mereka yang ketinggalan dan jadikan pendidikan sebagai amanah bersama. Jadi saya ingin mencari seorang Uh, mangsa untuk di soal jawab tentang isu yang telah saya bahaskan tadi. Baiklah. Ha, ini saya dah jumpa mangsa yang untuk saya soal jawab. Baiklah. Encik nama apa? Nama saya Encik Muhammad Fidal Syahmi bin Harun Nizam. Boleh tak saya nak tanya soalan sikit? Boleh, takkan tak boleh. Okey. Soalan pertama. Ah uh, adakah Uh, kececiran pelajar berpunca daripada kemiskinan ataupun uh, kerana kurangnya kasih sayang daripada ibu bapa? Oh, soalan macam tu eh. Tapi bagi pendapat saya lah eh, kedua-dua ni amat penting iaitu kemiskinan dan juga perhatian daripada keluarga. Memang tak boleh dinafikan lagi, miskin ni kalau kita miskin susah nak hantar anak kita ke sekolah. Baik dari segi perangkutan dan sebagainya. Namun apabila seorang itu tiada uh, seperti keperhatian, motivasi, dorongan, maupun kasih sayang daripada seorang keluarga seorang pelajar itu akan sentiasa malas untuk ke sekolah kerana tiada motivasi dia orang tak tahu apa tujuan dia orang untuk belajar jadi kedua-dua benda ni amatlah penting dalam diri seorang pelajar jadi maksudnya dua-dua tu penting lah ya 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 semestinya okay. baiklah terima kasih okey baiklah untuk soalan seterusnya pada pendapat Encik kalau Encik di tempat pelajar yang terpaksa uh, berhenti sekolah kerana keluarga apa yang Encik rasa Uh, semestinya lah saya rasa saya akan rasa sedih, uh, hilang arah dan juga kecewa. Hal ini kerana saya rasa saya telah hilang suatu benda yang penting dalam dunia ini iaitu pendidikan. Jadi ini memberi pengajaran kepada kita agar uh, setiasa memberi perhatian serta peluang pendidikan yang sama rata kepada semua orang. Jadi kita perlulah menjadi seorang masyarakat ataupun sebuah masyarakat yang peduli dan tidak meninggalkan sesiapa di belakang kita. Okey, jawapan yang sangat baik, uh, Encik. Terima kasih. Jadi, baiklah untuk soalan seterusnya. Memandangkan kita tahu yang pelajar lebih banyak luangkan masa uh, di luar sekolah, jadi siapa yang patut dipersalahkan? Okey, pada pendapat saya lah kan, eh, tak ada siapa yang salah. Dia bukan sebab cikgu yang tak ada masa, mak ayah yang sibuk bekerja ataupun sistem pendidikan kita yang tak menyokong anak-anak berisiko ini. Jadi kita perlulah cari penyelesaian yang terbaik dengan bersama-sama supaya kadar ini boleh dikurangkan serta diminimumkan. Hmm, saya setuju dengan Cik. Semua pihak perlulah uh, bekerjasama untuk menyelesaikan isu ini. Okey, terima kasih. Baiklah, untuk soalan seterusnya. Uh, saya nak tanya dengan Pak Cik. Ah, uh, adakah kasih sayang yang lebih keluarga lebih penting? Ataupun uh, kemudahan material yang lebih uh, penting dalam kes ini? Hmm. Ah, uh, pada berat okay. saya dekorong, okay. so, okay. lah Saya nak dorongan di keluarga akan jadi dulu dorong yang lebih kuat jadi kita boleh dorongan dengan diri. Sebagai contoh Anak-anak yang korang punya diri, dia lah korang berkata ini tetap ni. Menaikkan saya setelah baik daripada bahasa yang lebih akan jadi seorang pelajar yang amat tinggi untuk belajar. Membuat ini, anak yang menjadi harta, tapi korang saya lebih baik. Boleh, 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 saya oh, tepat. Encik. Uh, baiklah, untuk soalan seterusnya Saya nak tanya Encik Encik tahu tak apa itu sifat tablih? Uh, pada pendapat saya lah eh Sifat tablih tu ialah satu sifat Yang dimiliki oleh Nabi Muhammad Satu daripada empat sifat Iaitu Sidi, Fatona, Amanah dan tablih Dan tablih adalah salah satunya Jadi tablih ni iaitu menyampaikan dakwah Dengan lengkap kepada umat-umatnya Tanpa menyembunyikan mengurangkan ataupun menambahkan sesuatu dan ia terus daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi contohlah antara sifat tabligh yang Nabi lakukan iaitu sentiasa berdakwah kepada kaum musyrik Mekah namun kaum musyrik itu tidak mendengar dan Nabi juga tidak berputus asa untuk meneruskan dakwahnya sehinggalah bagi dia berpindah ke Yasrib iaitu Madinah Al Munawwarah. Jadi you kena know, uh, rasa kenapa Nabi Muhammad dia tetap uh, menyampaikan dakwah wala tetap walaupun orang musyrikin Mekah tidak mendengarnya. Ha, ah uh, Nabi Muhammad ini mempunyai hati yang sangat teguh. Bukan saja beliau tak mengalah untuk menyampaikan dakwah kepada masyarakat musyrikin Mekah namun taif, di Taif Baginda di balik batu Sehingga berdarah Dan sebagainya Jadi Nabi Muhammad ini Menyai semangat yang sangat kuat Dan tidak mudah mengalah jadi kita perlulah contoh sifat-sifat baginda ini Kerana ia amat baik dalam kehidupan kita pada hari ini Baiklah, terima kasih Encik Untuk soalan terakhir, saya nak tanya uh, Macam mana kita nak uh, aplikasikan sifat tabligh ni dalam kehidupan seharian kita? Okey, pada pendapat saya Kita boleh melakukan dakwah di mana-mana saja Daripada bila-bila masa Untuk semua orang Jadi uh, ia akan selesaikanlah punya segala masalah sosial dengan cara yang paling minimum antara isu sosial yang makin menjadi-jadi di kalangan anak muda ialah seperti minum arak, seks bebas, menghadiri ke kelab malam. Jadi isu-isu ini amatlah penting untuk kita tangani kerana ia diharamkan oleh syarak berpandukan al-Quran dan as-sunnah. Jadi ia juga bersuaian dengan satu hadis iaitu amal makruf nahi iaitu melakukan kebaikan dan mencegah kemungkaran dan apabila dua perkara ini kita laksanakan dengan cara tabligh iaitu menyampaikan dakwah maka kita akan laksanakan tuntutan agama yang wajib untuk semua umat Islam lakukan baiklah saya setuju dengan uh, encik tetapi seperti yang kita tahu uh, zaman sekarang ni ramai yang takut untuk menegur kawan-kawannya jika dia uh, dia melakukan uh, kesalahan dan dosa-dosa uh, jadi uh, langkah dan langkah yang sepatutnya kita buat ni Uh, memang perlulah kita menegur uh, Walaupun benda tu mungkin akan merosakkan hubungan kita Dengan kawan-kawan kita Betul tak Encik? Uh, saya setuju dan saya faham akan perasaan seorang itu Apabila kita menegur perbuatan menjawab salah Mungkin mereka akan menjauhkan diri daripada kita Ataupun kita akan kena palau dengan kawan-kawan itu Jadi uh, seperti seorang agama juga Kita boleh mencegah kebukaran dengan tiga perkara Iaitu pertama dengan tangan mulut dan juga hati saya rasa uh, cukuplah untuk kita mencegahnya dengan hati iaitu mendoakan agar beliau berubah namun sebaik-baiknya kita cegah dengan mulut kerana kita buat benda yang betul dan buat bukannya benda yang salah dan kita juga sebagai uh, seorang kawan perlulah mendegur dan juga mendidik kawan kita kembali jalan yang benar walaupun perkara itu uh, tidak disukai oleh kawan kita kita tegur je kerana kita adalah seorang muslim yang perlu wajib menunaikan kewajipan kita iaitu mencegah kemungkaran. Okey, baiklah. Terima kasih Encik kerana sudi meluangkan masa dengan saya. Jadi, kesimpulannya Al-Quran, As sunnah uh, serta uh, Sunnah Rasulullah SAW sangat penting dalam menyelesaikan isu ini. Uh, jadi, sekian sahaja. Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.